Woi, ayo, Claude. Cek durian pula, durian, durian. Mata pokok banyak durian tu. Kita cari durian ni. Ada bunyi kerbuk, dapat kerbuk buat tadi. Kau nak tak tahu ni. Cari. Bodokong. Duh. Nasak bodokong tak tahu lah. Duh. Belum masak lagi. Ha tu bodoku. Bodoku belum masak lagi. Yang asli ni yang bodoku ya. Ha tu dia. Ha. Oh no, buah tak masak lagi. Ho. Oh. Kita cari durian. Tadi bunyi gerbak gerbu. Oh, pokok durian. Oh, durian. Besar kan, rendah pokok ni buah. Dua biji ha. Sudah tu je buah. Sah. Tak masak lagi. Bunyi tadi kata orang mana jatuh. Durian. Ini prop-prop bup. Ini tu. Kita tahu kat mana. Cari. Oh pukul limau. Banyak limau. Oh ni. Ah, ni dia. Ah, ni tak ada bunyi kau. Ah, ni tu. Cuba satu. Yang bunyi tadi jatuh. Inilah kau. Tadi tadi berbunyi dua. Sebiji mana tak tahu. Cari. Ha tu. Apa buah dia? Cari ya. Aduh. Buah salak pun ada. Ha tu. Buah salak. Yang mana kena buah salak tu buah salak. Tu ha, banyak. Pokok salak ah. Tak tahu ada tak sini. Oh. Tak ada. Tu je. Dah lah habis. Aduh. Ini satu je dah ini. Tu sebiji. Dua biji. Cukup lah. Dua biji. Cek kebun. Dua biji tau. Durian. Okey lah tu. Durian. Durian. Aduh. Ni. Ha. Bodoku. Ha, lambat ni masak lagi. Penuh bodoku ha. Inilah hidup kat kampung. Tak payah beli. Tik je. Kalau kat sana KL apa ringgit 10 ringgit sekilo. Ada lagi ke?
durian. Kok nih? Ada ni. Biji. Minta dia. Ada. Guys, saya ni nak cari durian. Ni dusun atuk saya, guys. Okay guys, dapat satu guys. Ni dia. Riang. Dusun ni tok, dusun tok ki saya guys. Nak dapat dia yang setik. Okay bye. Ha, durian lagi, durian lagi buat jatuh. Tiga uti ah jatuh. Cuba jatuh, buat ambil dia. Ah. Amutan lagi tak dia punya ni, baru jatuh.